ini saya akan terangkan sedikit berkaitan dengan role of occupational therapy untuk behavior modification lah, specifically untuk obesity program. So sebelum ni kita dah buat untuk 1-3 lah, which is the first one yang undergo occupational therapy untuk behavior modification. So dalam behavior modification ni saya introduce saya dulu. Saya adalah Puan Nurul Amelina binti Ramli, occupational therapist daripada Klinik Kesihatan Jalan Angsana. So actually untuk behavior modification ni kita punya function lebih kepada macam mana nak modify your behavior so that you boleh sukses dalam pengurusan berat badan. So sebelum tu kita pergi kepada sedikit introduction berkaitan dengan stage of behavior modification lah ya. So dalam ni you boleh nampak ada 6 stages. Okey, dalam 6 stages tahap perubahan tingkah laku ni dia akan dilalui oleh semua peserta, sama ada maybe you start dengan fasa pertama ataupun you memang dah start dengan fasa ketiga lah. Okey, so dalam fasa pertama dia adalah pre-contemplation. So untuk pre-contemplation ni biasanya that individual itself dia tidak ada sebarang intention untuk merubah ataupun dia tak ada ideas langsung about penurunan berat badan ataupun dia sendiri pun tak minat ataupun tidak really interested in this penurunan berat badan lah. Itu adalah pre-contemplation, maksudnya dia tidak ada hasrat untuk cuba untuk mengubah. Inilah untuk contemplation punya stage. Biasanya dia macam bargaining stage. Maksudnya bargaining kat situ dia kejap okey, kejap dia macam nak, tak nak macam tu. So dekat fasa ni biasanya dia ada dah sedikit idea. Okey, maybe saya boleh cuba untuk buat sesuatu untuk penurunan berat badan. Maybe ada sedikit awareness dekat situ, mungkin ada daripada kawan-kawan ataupun didengar daripada any media ke. So sini adalah peranan yang besar untuk facilitator dalam pengurusan berat badan lah, untuk membantu kita punya klien dalam proses penurunan berat badan untuk fasa yang awal ni. Okey, so untuk preparation stage adalah stage yang ketiga, di mana stage ketiga ni maksudnya you dah bersedia, you yourself dah bersedia untuk mengubah you punya behavior daripada behavior lama kepada behavior yang baru lah. So untuk dalam preparation ni peranan you, kita dah start untuk cari idea apa yang you boleh buat daripada behavior sebelum ni pada behavior yang baru. So pergi kepada fasa keempat adalah fasa action. Di sini kita dah tidak ada any orang kata keraguan lah. Dia memang dah nak start, dia memang akan start, you buat A, B, C, D macam tu. Alright, so seterusnya, fasa yang seterusnya adalah maintenance. Okey, untuk fasa maintenance ni benda yang paling kritikal dan sangat susah untuk buat. Untuk mendapat satu perubahan senang, tapi you nak maintain perubahan tu sebab you dah biasa dengan behavior yang lama, maybe 10 tahun, 20 tahun kan. So you nak ubah, tiba-tiba you nak maintain, it's so difficult. So dekat sini sangat memerlukan facilitator dan sangat memerlukan social support yang kuat. That's why untuk masuk dalam proses penurunan berat badan, you kena ada social support you sendiri. Jadi you ada you punya couple ataupun you punya family member. Sebab tu kat sini kalau yang datang dengan saya, dia datang dengan couple ataupun dia datang dengan husband ke ataupun mak dengan anak ke, dekat sana dia akan ada social support yang bagus. Dua-dua akan saling tolong menolong lah. So ini adalah great value yang kita kata untuk maintain behavior tersebut. So last kali adalah fasa yang kita paling takut adalah relapse. Relapse ni maksudnya dia dah rasa burn out, dia nak back to the normal behavior ataupun behavior sebelum dia start this program. Okay, so yang ini yang kita kata sesuatu yang kita kena prevent ataupun kita kena elak dengan bantuan facilitator dekat sini lah. Alright, so 6 fasa ni hopefully berada dalam minda anda. So you cuba fikir masing-masing berada dalam fasa mana sekarang. Pada peringkat permulaan ni you berada dalam fasa mana, sama ada pre-contemplation ke, you tak tahu any ideas, ataupun you contemplation, you bargaining, maybe saya boleh buat, saya boleh kurus ataupun tak, ataupun you memang dah prepare yourself dalam minda you, you dah prepare nak buat apa, ataupun you memang tengah buat tapi mungkin cuma kurang berjaya, ataupun maybe you turun sekilo and then you naik balik ke, ataupun you memang dah berjaya dan dalam fasa maintenance. Okay, so kita cuba fikir-fikirkan apa fasa yang you ada sekarang lah. Alright,
carta ahli dalam penurunan Okey, dalam penurunan berat badan ni carta ahli dia ada dua kolom besar yang kita kena tengok. Yang pertama adalah sama ada you dah bersedia ataupun tak. Ini tugas facilitator anda untuk bagi soalan-soalan kepada anda sama ada you dalam tahap apalah. Okey, dia ada gunakan readiness ruler ataupun weight control. Dan seterusnya adalah fasa intervensi. Bila you dah lalu fasa intervensi ni, maksudnya you memang dah dalam action ataupun dah ready lah. So yang ni you akan jumpa occupational therapist, jumpa physiotherapist, nutritionist, semua yang memang dah ready untuk teruskan you punya proses penurunan berat badan lah. Alright. Okay, so kita tengok kepada readiness ruler dulu. Okay, dalam readiness ruler ni, anda ada scale daripada 0 sampai 10. Okay, dalam scale 0 sampai 10 ni, 0 ni maksudnya you tak bersedia, 10 ni sangat bersedia. So kat sini, dia dah bagi categorical, ada 3 categorical, which is the first one is 0 to 3, maksudnya you tak bersedia, you tak ready, maksudnya you berada dalam fasa contemplation ataupun early contemplation. Okay, so yang kedua adalah fasa 4 sampai 7. Kalau you score 4 sampai 7, maksudnya you not so sure, you tak pasti sama ada you ready ataupun tak. So you berada dalam fasa contemplation itself. Okay, 8 sampai 10 you sangat bersedia, preparation and action. So if you dapat readiness ruler ni and you score 8 sampai 10, maksudnya you memang dah betul-betul ready, you dah tahu you punya goals, you memang 100% prepared you punya mind untuk teruskan program ni lah. Alright. Okay, so kita pergi kepada satu lagi soalan yang mana sangat penting untuk memastikan apa tahap kita punya kesediaan, which is kita panggil stages of change untuk weight control. Okay, so dalam ni dia ada 4 question sahaja, very simple. Tapi soalan ni have to answer dengan jujur lah. Okay, so dalam soalan ini ada contoh soalan yang pertama, apa yang anda buat beberapa bulan yang lalu. So you have to jawab dengan jujur. Adakah anda secara aktif menurunkan berat badan ataupun you tak buat apa-apa langsung? So ini you jawab. Okay, you jawab soalan 1, 2, 3 dan 4. So dekat sini kita nak tentukan sama ada you berada dalam stage mana lah. Okay, so kita tak boleh just simply random question saja, dia ada perlu skill. Okay, dalam skill ni kalau 4 question ni you jawab memang tidak, so you memang dalam pre-contemplation, maksudnya you tak bersedia ataupun you dalam fasa yang you tak tahu nak buat apa. Okay, kalau you jawab 2 adalah tidak tapi ada 1 yang ya, and then soalan 1 dengan 2 adalah tidak, so you dalam fasa contemplation. Okay, dan seterusnya kalau you jawab 2 adalah ya, 1 je tidak, you dalam action, memang dah ready, memang dah bersedia lah. Dan last kali adalah maintenance. Maintenance adalah fasa di mana hampir kesemua soalan you jawab ya ataupun lebih one of it sahaja, soalan 3 saja you jawab tidak, so memang you memang dalam proses maintenance. So ini penting, skala ni penting untuk facilitator baca you punya readiness. Okay, so if you let's say you berada dalam fasa contemplation ataupun pre-contemplation, ini kita perlu sedikit motivation dan info yang lebih untuk you dapatkan fasa action tadilah. Alright. So, seterusnya untuk occupational therapy punya part dalam obesity program, kita akan address untuk childhood dan juga adulthood punya obesity. Dua-dua kategori ni kita akan address lah sama ada sekolah ataupun workplace ataupun di community. So, which is biasanya kita akan propose untuk healthy food preparation, that was the first one. Ini kita akan collaborate dengan nutritionist. And then the kedua adalah enjoyable physical and social participation, which is you punya hobi, you punya leisure, benda tu penting. And then last kali adalah strategies untuk kurangkan stigma. Saya very sure lah dekat sini siapa yang mengalami masalah berat badan, dia mesti mengalami stigma ataupun bully ataupun maybe bully dalam bentuk perkataan, maybe you kat tempat kerja ataupun you di sekolah ataupun you dalam family you sendiri. So this is very important areas to be addressed lah, right? Okay, so seterusnya berkaitan dengan apa fokus OT untuk behavior
punya changes ni, which is the first one, kita lebih fokus kepada kesihatan dan cara hidup yang sihat. Okay, instead of weight loss dia sahajalah. And then kita kena cari you punya character strength. Okay, that's why dekat dalam occupational therapy punya station, kita akan ada assessment of habit. Dekat sana kita nak tengok apa value yang you ada, apa yang you punya interest, apa yang you suka. So based on that, kita akan regulate satu goals untuk you. That's why setiap individu tu dia kena datang session kita, sebab setiap individu dia punya goals berbeza-beza. Okay? Sebab cara hidup anda berbeza-beza, you datang daripada background yang berbeza-beza. Okay. So dekat sinilah occupational therapy akan buat MDT approach, which is kita akan bersama dengan other professional untuk bantu you. So dalam assessment yang kita gunakan, ini adalah contoh assessment yang you mungkin akan encounter lah. Tidak semua peserta akan undergo this kind of assessment. Dia bergantung kepada kesesuaian dan apa yang you lalui setiap hari. So the first one adalah role checklist assessment. Dalam role checklist assessment ni, basically kita akan tengok apa role you harian ni. Maksudnya you bekerja sebagai apa yang you buat every day. This is so called as role checklist lah. Okay, so interest checklist pula dia lebih fokus kepada you punya leisure. Apa hobi yang you suka, apa yang you buat, maybe daily atau weekly atau monthly macam tu. And then you buat dengan siapa you punya social participation, ataupun siapa you punya social colony. This is so called as interest checklist punya assessment. This is very important untuk kita identify you punya daily character juga. Okay. So, yang ketiga adalah kita panggil the Canadian Occupational Performance Measure, which is COPPM. Okay, untuk COPPM ni, usually kita akan check you punya 3 komponen dalam hidup. Yang pertama adalah daily function, apa yang you buat every day. Yang kedua adalah berkaitan dengan apa yang you buat semasa di tempat kerja. So untuk Canadian ni, yang kedua adalah dia punya work, dan yang ketiga adalah social activities dia. Right, so yang ni penting untuk kita tengok sama ada daily life dia tu balance ataupun tidak lah. Right, so untuk seterusnya adalah DAS. DAS ni memang assessment yang popular. This is a very screening untuk mental health, so for as depression anxiety skill. So untuk depression anxiety skill ni, of course kita akan check dia punya depressed level, anxiety level and stress level. This is very important aspect sebelum dia start any activities, sebab kita nak make sure dia punya kesihatan mental tu stable dan sesuai untuk undergo activities yang kita akan suggest nanti. So seterusnya adalah behavior assessment. Behavior assessment yang kita gunakan dekat sini untuk occupational therapy part, kita ada ABA, and then kita juga ada habit routine analysis. Dekat sini kita akan check you secara thoroughly sama ada you punya daily ataupun dari segi punya weekend punya routine, and then weekdays punya routine. Kadang-kadang setiap orang berbeza lah weekend dengan weekdays. So we have to check both so that kita boleh encounter satu kata sepakat untuk develop new habit for you. Right. So seterusnya adalah level of intervention yang you akan undergo bila bersama dengan kita. Okay, of course kita tengok kat sini ada promotion, prevention, intensive, home, school, workplace and community. Alright. So dekat sini you akan berada dalam fasa intensif lah. Intensif ni which is dia melibatkan spesifik design untuk seseorang untuk menurunkan berat badan. So kita buat dekat sini secara spesifik, secara individual. So kita tak samakan semua orang. So, setiap orang dia ada rutin dan habit yang berbeza-beza. Apa yang dia enjoy, maybe A suka aktiviti yang lebih indoor, B suka yang lebih outdoor. So itu depends on situation dan dia punya lifestyle dan juga dia punya kehidupan. Okay. Dekat sini, first kali question yang kita kena tanya pada diri kita, kenapa you nak turunkan berat badan? This is a very basic question yang kadang-kadang orang jawab secara klise. Tapi bila you datang dekat saya, I don't want that klise answer lah. Okay? So maybe you kena fikir thoroughly kenapa you nak turunkan berat badan. Adakah sebab diri sendiri, ataupun you nak ada orang cakap you gemuk ke, ataupun because of ada orang suruh you kurus ke, ataupun family cakap okay bila lagi nak turunkan berat badan, so you datang. It depends. So dekat sini kenapa you nak turunkan berat badan tu penting. It's a very
good pillar untuk you pegang sampai at the end of the day you dah capai you punya weight tu. Alright? Okay, so untuk develop awareness ni biasanya kita nak you cuba fikir balik. Pernah tak you encounter body shaming sebelum ni? Body shaming maksudnya tak semestinya dalam bentuk perbuatan, dalam perkataan ataupun orang type message dekat you dalam gurauan. Maybe juga ramai orang bergurau atas you punya bentuk badan ke apa. Ada tak you encounter? Dan apa after effect bila you dapat body shaming? Adakah you tak boleh tidur? Ataupun adakah you trauma? Ataupun you fikir? Ataupun you rasa low self esteem? Ataupun you rasa tak ada confidence? Ataupun you rasa I okay je, tak ada masalah, it's my body, so what, macam tu kan. So it depends on apa yang you rasa after that, itu yang kita nak tahu. And then current journey, berapa kali dah dicuba untuk turunkan berat badan tapi tak berjaya, ataupun adakah you pernah untuk cuba ataupun you tak pernah langsung, you never care ke, it depends. Okay, dan last kali adalah traumatic experience. You pernah undergo any traumatic experience because of this bully ke? Adakah you pernah dipulaukan sampai you tak boleh tidur, dapat insomnia, dapat depression ke, yang you kena reveal dekat kita secara personal lah. Okay, saya takkan bawa isu ni secara umum macam tu. So that's why bila you undergo session saya, kita akan discuss together. So ini kita akan jadi you punya pillar dan titik tolak untuk bantu you, motivate you dalam mengekalkan untuk proses penurunan berat badan. Right. So seterusnya adalah occupational balance. And this one kita panggil occupational balance adalah balance dalam you punya life. Okay. As you all know, kita tahu kita bekerja, kita ada role kita dalam family, kita ada role kita dengan partner kita, dengan anak-anak kita. Tapi we never think benda ni penting, ataupun we never think balik sama ada you punya lifestyle tu balance ke tidak, seimbang atau tidak. Macam mana you nak tahu seimbang ke tak? Ada 4 komponen you kena fikir balik. Yang pertama adalah aktiviti seharian you. Yang kedua adalah aktiviti seharian yang lebih kompleks yang melibatkan driving, shopping semua. Yang ketiga adalah work ataupun school kalau you masih bekerja, ataupun adalah leisure, you punya hobi. Okay? Kadang-kadang orang akan neglect bab leisure ataupun hobi ni sebab dia orang terlalu full dengan tanggungjawab. Dengan tanggungjawab sebagai parent, sebagai maybe nurse, doktor, cikgu ke, ini pekerjaan kan. So dia lebih fokus kepada itu. You punya harian tu dah 8-5 adalah kerja, dan after that you ada masa dengan family sekejap je dan you dah tidur. You tak ada masa pun untuk buat apa yang you suka ataupun you punya interest. Ataupun ada sesetengah orang dia buat dia punya interest je, main game je contohnya. Okay, main game je sampai lupa tanggungjawab yang lain. So ini pun kita kena tengok dari segi balance. Alright. So, seterusnya adalah behavior modification itself. Dalam penurunan berat badan ni, pengurusan tingkah laku ni sangat penting, which is kita nak change particular undesirable negative behavior. Of course lah dia negative behavior. Contohnya makan yang tak control, sedentary lifestyle, that was negative behavior kepada lifestyle yang lebih bagus. Perubahan tingkah laku yang lebih bagus tapi secara slowly. Di mana perubahan tingkah laku yang melibatkan pengurusan berat badan, of course dia akan melibatkan food intake, you makan. And then adalah physical activity ni. Yang ketiga adalah social participation ni. You ada interaksi sosial ke tak, ataupun you memang duduk seorang-seorang je. And then adalah sleep quality. This is very important. That's why saya akan tanya, you tidur pukul berapa, you bangun pukul berapa. Alright, and then adalah you punya emotional regulation ni. Macam mana you regulate emosi you setiap kali you encounter any negative experience dalam hidup you. So ini adalah komponen-komponen yang kita akan tengok secara mendalam untuk memastikan you boleh ubah secara slowly but gradually. Right. So, yang pertama, konsep ni jangan eliminate bad habit you secara total. Tapi kita akan cuba tukarkan dia dengan benda yang baru. Kita akan cuba change from A to B. Kita tak buang A tu terus. Kita tukarkan A jadi B. Okay? Right. So, macam mana kita nak break habit ni? Untuk break habit ni dia ada 3 cycle yang penting yang you kena tahu. Yang pertama komponennya adalah reminder.
Reminder ni macam satu trigger lah. Macam kita kalau dalam phone tu nak bangun tidur tu kita ada letak alarm. That's so called as reminder. Yang kedua adalah routine. Apa yang you buat, action yang you buat, taken. After dah dapat reminder, apa perbuatan yang you buat. So this is the second component of habit formation. So the third one adalah reward. Reward ni adalah benefit yang you dapat after you buat perkara itu. Contohnya, habit baru yang kita buat adalah kita makan buah-buahan. Contoh, sebelum ni tak suka makan buah, contohnya. So, reminder you maybe letak alarm ke, ataupun you ada orang ingatkan you ke, dan you makan. What was the after effect? Jadi, you rasa lebih okay, ataupun you lebih rasa healthy sikit cara pemakanan you. So, itu adalah 3 cycle yang you akan encounter dalam proses penukaran habit you. So, untuk create habit baru yang kita stick pada dia, maksudnya kita tak buat sehari je, lepas tu kita tukar back to our old habit. Yang pertama, you kena set satu reminder untuk you punya habit. So, kita selalu, saya akan suggest, bila you nak set satu reminder, you kena buat sesuatu yang baru dengan sesuatu yang lama. You have to combine these two, right? And then yang kedua, you kena start dengan habit yang senang. Jangan buat yang susah terus. You kena buat yang senang je. Okay? Then, you bagi reward. You bagi reward dekat diri you. Maybe you boleh buat this behavior dalam masa, contohnya 5 hari. Contohlah dari segi you punya sleep pattern kan. You tidur pukul 12 ataupun pukul 1. Tapi kita suggest you nanti tidur pukul 11 ataupun 11.30 macam tu. You punya reminder is your alarm. Okay? So, you buat 11.30. Tak bezalah daripada pukul 12 ke 11.30. So, you buat within 5 days, you bagi reward dekat diri you. Anything, any reward, it may be dalam bentuk pujian pada diri you, ataupun self-help, ataupun self-reward, ataupun you boleh bagi flowers, ataupun any activities yang you suka. So, this is a very important component untuk start a new habit. Bila you dah dapat reward, you reward diri you sendiri, you akan ada rasa satisfaction dekat situ. This is a very important experience untuk you teruskan behavior change. Right. So, ini contoh habit formation. Contohnya kita nak makan buah kan. So, kita letak buah tu siap-siap dekat atas meja. So, rutinnya kita akan makanlah because you nampak benda tu. As a reward, you akan dapat healthy snacking lah. Right? Okay. So, untuk occupational therapy punya part, kita ada juga relaxation therapy. Biasanya relaxation therapy kita tak buat pada semua lah. Kita buat pada yang dia punya score DAS moderate dan ke bawah. Moderate, severe, very severe, extremely severe. Okay. So, relaxation therapy ni dia ada 3 komponen dekat sini. Yang pertama adalah deep breathing. Deep breathing yang melibatkan proses you tarik nafas dan hembus nafas dengan cara yang spesifik. Ada position yang spesifik. Ini you, if you terlibat dalam ini, you akan encounter dengan kita. Yang kedua adalah progressive muscular relaxation, di mana ini melibatkan contraction and relaxation of individual muscle lah, secara mengikut arahan kita. Dan last sekali adalah imaginary. Imaginary dia adalah satu proses di mana you akan dengar speech from us dan you akan follow and imagine. So, 3 komponen ni sangat penting juga untuk sesetengah individu, especially yang telah mengalami burnout. Setelah you dah 3 bulan buat proses penurunan berat badan ni, so you akan rasa burnout, you akan rasa macam quite frustrated sedikit ke. So you have to encounter this kind of treatment from us lah. Alright. So seterusnya dalam occupation therapy session, biasanya assessment yang kita bagi ini basic lah. Kita akan bagi DAS. Biasanya kita akan bagi DAS dulu. Kita akan tengok dia punya mental health, punya status, and then kita akan buat behavior assessment yang suitable dengan you, and then kita akan habit routine analysis. Habit routine analysis ni is very important. So I really hope that bila masa habit routine analysis punya session ni, you really buat secara sincere and thoroughly. Maksudnya you buat secara spesifik. You jangan tulis secara sangat simple, so that bila you tulis simple ataupun you tak sincere ataupun you tipu-tipu, so kita takkan dapat the real problem kat situ dan kita tak boleh selesaikan dia. Alright. Seterusnya, selepas you dah undergo 3 assessment ni, okay, you akan undergo behavior modification itu sendiri, and then interpersonal training. So, interpersonal training ni
secara one-to-one dengan kita, and then coping activities juga ada dekat sini. Kita bagi cara macam mana you nak cuba selesaikan setiap problem yang you ada untuk penurunan berat badan dan biofeedback. Okey, untuk biofeedback ni kita akan take you punya blood pressure before and after lah, kita akan tengok. Right. So ini adalah basically apa yang occupational therapy punya session akan buat ya. So untuk relaxation punya therapy session, kita biasa buat dua keadaan lah. Yang pertama by group. Okay. By group biasanya kita buat at the end of this program. Contohnya program ni melibatkan 3 bulan ataupun 6 bulan macam tu. So at the end bila dia dah rasa macam nak burn out, kita akan buat dalam group lah. Okay. Yang kedua adalah separated session. Ini adalah individualized dan kita tengok dia punya DAS score juga. Right? Okay. So by that, itu sahaja daripada saya untuk behavior modification. Hopefully anda semua boleh faham lah. Terima kasih.